الصلاة والسلام عليك يا رسول الله عليك يا حبيب الله عليك يا نبي الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Terima kasih Tuan Imam, pengerusi masjid, jawatan kuasa dan ahli karya semuanya. Jadi insya-Allah pada malam ini kita akan sambung pembacaan kitab Jawharatul Tauhid, yang mana kitab ini merupakan level kitab yang agak tinggi. Jadi kalau kita biasa dengar Faridatul Faraid, kita pernah dengar Matan Sanusi ataupun Akidah Sughra, maka kitab Jawharatul Tauhid ini dia satu tapak ataupun satu level yang lebih atas, lebih banyak perbahasannya. Jadi kita dah bincang sebelum ni, maka ilmu tauhid itu adalah ilmu untuk kita menetapkan keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, atau dengan arti kata lain, kita belajar untuk menentukan alamat kita. Maksud kata, apabila kita hidup, kita buat amalan, maka kita nak pastikan amalan yang kita buat sehari-hari itu tepat atau tidak alamat dia. Tuhan yang kita sembah itu tepat atau tidak. Maka tidak boleh tidak, kita kena belajar ilmu akidah ataupun ilmu tauhid. Jadi kita diri lepas salat, kita baca subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Baru kita faham ketika kita sebut subhanallah, maha suci Allah, maka persoalan timbul, apa yang kita sucikan daripada Allah? Kita kata alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Kita mengisbatkan, kita menetapkan pujian kepada Allah, maka pujian yang mana yang kita letakkan kepada Allah? Kemudian kita kata Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Jadi apa maksud dia? Kan? Jadi semua jawapan tu kita akan dapat melalui pembacaan kitab ini. Baik. Jadi kita mulakan. Jadi bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Alhamdulillahi ala silatihi thumma salamullahi ma'a salatihi ala nabiyyin ja'a bit tauhidi wa qad 'ara ad-dinu 'anit tauhidi. Baik, jadi pengarang kitab ini Al-Imam Ibrahim Al-Laqani memulakan kitab ini, dia baca bismillahirrahmanirrahim. Baik. Kenapa kita mulakan dengan baca bismillah? Jadi Nabi sebut kullu amrin dhi balin la yubda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim fa huwa abtar. Wa fi riwayatin wa fi ajzam. Jadi Nabi sebut setiap pekerjaan yang penting, yang ada nilai di sisi agama, kalaulah kita tidak mulakan dengan bacaan bismillah, maka keberkatan dia terpotong. Maka dengan sebab itu disunnahkan untuk kita ini setiap kali melakukan perbuatan yang baik, maka kita sunat baca bismillah. Tetapi dan juga kita baca dalam hadis lain, setiap amalan ataupun setiap pekerjaan yang tak dimulakan dengan alhamdulillah, maka keberkatan dia itu hilang. Tapi pada hari ini ramai orang ketika mana mendapat nikmat, maka dia dapat contoh berita gembira, dia dapat contoh ada orang hadiahkan dia sebuah kereta, maka dia pun sebut alhamdulillah. Tetapi alhamdulillah dia itu bukan ditujukan kepada Tuhan, tetapi ditujukan kepada kereta. Yang ni kena dengar elok-elok. Jadi kebanyakan kita bila dapat nikmat, kita sebut alhamdulillah, maka kita renung kembali, adakah ucapan alhamdulillah itu kita ucapkan kepada Allah,
kita makrifahkan, kita ingat di dalam hati kita ketika kita sebut Alhamdulillah, ketika dapat nikmat itu kita ingat Allah ataupun kita ingat kereta. Jadi benda-benda ni yang kita kena perhatikan. Jadi pengarang ketika sebut Bismillah, maka dia juga mengikuti kitab Allah. Jadi Allah SWT memulakan kitab dia dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, maka pengarang juga memulakan ucapan dia dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim. Baik. Jadi lepas disebut Bismillahirrahmanirrahim, maka Allah Subhanahu wa taala seperti mana kita tahu ada 99 nama. Tetapi Allah Taala letakkan nama dia Ar-Rahman dan nama dia Ar-Rahim itu ketika meletakkan lafaz Bismillah, Allah Taala pilih nama Ar-Rahman dan Ar-Rahim untuk menandakan apa? Ar-Rahman ini adalah kita kata pemurah. Ar-Rahim pun sebenarnya daripada perkataan asal yang sama, iaitu perkataan Ar-Rahimah bermaksud pemurah. Tetapi ulama membahagikan ketika kita menggunakan lafaz Ar-Rahman, maka itu adalah nikmat yang besar-besar. Adapun nama Allah Ar-Rahim itu adalah untuk nikmat yang kecil-kecil. Maksudnya apa? Maksudnya ketika kita minum air sirap, sebagai contoh, minum air sirap itu adalah daripada Ar-Rahman Allah. Tapi rasa manis yang kita kecapi selepas meminum, maka itu daripada sifat Ar-Rahim Allah. Nampak? Itu satu pendapat. Pendapat yang kedua, Ar-Rahman Allah ini sifat pemurah yang Allah Ta'ala bagi pada hamba dia di atas dunia. Maksud kata apa? Pemurah Allah, Allah Ta'ala bagi segala nikmat pada hamba dia di atas dunia, tidak kira hamba itu beriman ataupun tidak. Sebab tu kita jangan pelik, kita menyembah Allah, tetapi orang Cina, orang India yang mana tidak beriman kepada Allah, hidup dia senang. Sebab apa? Sebab itu adalah tanda Rahman ataupun tanda pemurah Allah yang Allah Ta'ala bagi kat semua hamba dia, tidak kira beriman ataupun tidak. Adapun Ar-Rahim Allah Ta'ala khususkan, Allah Ta'ala simpan bagi orang beriman. Bila Allah bagi di akhirat kelak. Dan sebab tu ketika mana kita membincangkan tentang sifat pemurah dan penyayang Allah ini, maka ulama sebut sebab apa kadang-kadang bila kita berdoa ada keadaan Tuhan tidak mengabulkan, disebabkan Allah Ta'ala, kalaulah kita minta, kalau kita perhatikan apa yang kita minta dalam permintaan kita di dunia ni, semuanya untuk keduniaan. Jadi kita minta dipanjangkan umur, kita minta dimurahkan rezeki, disihatkan tubuh badan. Semua permintaan kita itu kebiasaannya adalah untuk urusan dunia. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala dengan sifat Rahman dia tahan sedikit kadang-kadang permintaan kita, doa kita tu untuk apa? Untuk dia bagi balik di akhirat kelak. Kalaulah semua Allah Ta'ala makbulkan di dunia, maka bahagian kita di akhirat itu esok khairi tiada. Itu antara pendapat para ulama. Baik. Kemudian bila disebutkan Alhamdulillah ala sidatihi, maka Alhamdulillah, lafaz Alhamdulillah segala puji bagi Allah, maka alif lam pada Alhamdulillah itu merupakan, kalau siapa yang belajar bahasa Arab, alif lam lil jinsi. Maksud kata apa? Segala puji bagi Allah. Alif lam itu bermaksud segala. Maksud kata apa? Sebarang pujian, segala kebaikan yang ada di atas, yang kita hadapi, yang kita dapat ni, hakikat dia semua daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Ta'ala sebut dalam Quran, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Baik. Dan apa-apa nikmat yang kamu dapati, maka itu adalah daripada Allah. Jadi kenapa kita sebut Alhamdulillah? Jadi Alhamdulillah ini merupakan kita ini seakan-akan meminta daripada Allah agar ditambahkan nikmat kita, dan juga kita mengaku kepada Allah betapa kita ini bersyukur dengan nikmat yang diberikan. Maka itu maksud daripada ucapan Alhamdulillah. Maka kita memperakukan nikmat itu daripada Allah dan kita bersyukur dengan nikmat tersebut.
Allah Ta'ala sebut dalam Quran, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Dan sekiranya kamu bersyukur, nescaya kami akan tambah kepada kamu, dan kalaulah kamu kufur, yakni ingkar dengan nikmat, maka azabku adalah sangat pedih. Baik. Jadi bila kita kata puji kepada Allah itu, pujian itu ulama kata ada 4 jenis. Yang pertama, puji qadim kepada qadim. Jadi siapa yang pernah belajar, dia sebab kitab ni dia tinggi sikit, jadi dia start perbahasan dia terus perbahasan yang level agak tinggilah sedikit kan. Jadi kalau siapa tahu, maka kitab ini adalah baharu. Maka baharu dalam bahasa Arab adalah hadis. Maksud kata apa? Kitab ini baharu ada. Sebelumnya kitab itu tidak ada, kita dijadikan, maka kita ada. Maka ulama sebut kitab ini baharu dengan maksud kita ni hadis. Jadi kalau sebut hadis dalam ilmu akidah atau ilmu tauhid, maksud dia baharu. Kita jangan kelirulah dengan ilmu hadis. Hadis-hadis Nabi, perkataan Nabi. Dua-dua bunyi sama tapi tak serupa kan. Kalau qadim itu bermaksud tidak ada permulaan. Siapa? Cuma Allah Subhanahu wa taala dan sifat dia sahaja yang qadim. Selain Allah, selain sifat-sifat Allah, maka tidak qadim. Maka ulama sebut puji-pujian ini ada 4 jenis. Yang pertama, puji qadim kepada qadim. Maksud kata apa? Puji Allah Subhanahu wa taala kepada diri dia. Jadi Allah puji diri dia. Allah kata apa? Contoh Allah SWT sebut dia tu huwas samiul alim, dia itu maha mendengar lagi maha mengetahui. Jadi Allah Ta'ala memuji diri dia itu dengan sifat mengetahui. Yang kedua, puji qadim kepada hadis, iaitu Allah SWT memuji sebahagian daripada hamba dia. Yang ketiga, puji hadis kepada qadim, iaitu kita ini memuji kepada Allah. Dan yang keempat, puji hadis kepada hadis, iaitu kita memuji sesama kita. Jadi kenapa ulama pecahkan 4 ni? Untuk faham, walaupun ada puji Allah kepada kita dan ada puji kita kepada Allah, hakikatnya ada puji kita juga kepada sesama kita. Hakikatnya semua pujian itu hanya layak dipakai ataupun hanya layak dinisbahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Jadi dia sebut alhamdulillah ala silatihi summa salamullahi ma'salatihi. Segala puji bagi Allah yang telah memberi kurniaan, kemudian rahmat Allah dan kesejahteraannya ke atas Nabi yang membawa tauhid, sedangkan agama-agama sudah merupakan tauhid. Baik, jadi bila sebut pemberian, jadi pemberian ini disebutkan oleh pengarang, segala puji bagi Allah terhadap pemberian. Maka pemberian pujian yang dimaksudkan apa? Pujian itu adalah kerana perutusan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik. Kemudian segala puji bagi Allah atas kurniaan dia serta kesejahteraan bersama selawat daripada Allah. Jadi bila kita sebut selawat daripada Allah ataupun kita selalu sebut Allah itu berselawat, maka maksud dia adalah rahmat daripada Allah yang disertai dengan pengagungan. Jadi bila kita kata innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, Allah berselawat, Allah dan para malaikat berselawat ke atas Nabi, maka selawat Allah maksud dia apa? Maksud dia Allah Ta'ala bagi rahmat, bagi nikmat beserta pengagungan. Bukan semata-mata pemberian nikmat, tapi sekali dengan pengagungan. Jadi yang seterusnya, ala nabiyyin ja'a bit-tauhidi wa qad 'ara ad-din 'an at-tauhidi. Jadi ke atas nabi yang Nabi ini adalah seorang lelaki, seorang manusia lelaki yang merdeka daripada Bani Adam. Baik, bila sebut Nabi, maka Nabi itu dia pertama mestilah manusia. Yang kedua, dia ni kena lelaki. Jadi tidak ada Nabi di kalangan jin dan tidak ada Nabi di kalangan wanita.
merdeka daripada Bani Adam. Syarat untuk menjadi Nabi mestilah seorang yang merdeka, bukan hamba yang telah diutuskan kepada dia ini dengan syariat. Sekiranya lelaki yang merdeka ini yang mendapat wahyu, sekiranya Allah Ta'ala perintah ketika dia dapat wahyu, sampaikan, maka yang diperintahkan untuk menyampai, maka itu adalah Rasul. Kalau dia tidak diperintahkan untuk menyampai, maka dia itu adalah Nabi. Baik. Jadi maksudnya tidak ada Nabi di kalangan jin. Adapun ayat Allah Ta'ala sebut dalam Quran, ya ma'syaral jinni wal ins alam ya'tikum rusulun minkum, bukankah telah datang kepada kamu utusan di kalangan kamu. Jadi ulama menafsirkan itu adalah di kalangan kamu itu, maksudnya wahai jin manusia, bukankah dah ada utusan yang datang kepada kamu, maka salah satu di antara kamu, iaitu manusia. Dan tidak pula ada nabi di kalangan malaikat, dan tidak juga ada nabi di kalangan perempuan. Baik. Adapun ayat-ayat Al-Quran yang sebut contoh, dan kami utuskan kepada ibu Musa. Jadi utusan di situ tidak bermaksud sebagai wahyu, tetapi sebagai ilham. Dia kitab ni dia tinggi sikit, dia terus sikit. Maksudnya di awal perbahasan dia dah terus sebut pasal Nabi, pasal malaikat. Nanti baru dia masuk balik daripada awal, sifat wujud, tidak, baqa, dia mula balik. Jadi kalau siapa yang biasa mengaji kitab yang lain, dia akan ikut susunan. Dia akan masuk perbahasan ketuhanan, kenabian, lepas tu sama ayat. Tapi kitab ni dia awal-awal dia dah bagi 5 dah, dia terus tinggi. So kita pelan-pelan lah, insyaAllah. Baik. Jadi Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Quran, ya ahlul kitab qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin minar rusul. Wahai ahli kitab, telah datang kepada kamu seorang rasul. Jadi maksud telah datang kepada kamu seorang rasul adalah Allah Subhanahu wa taala telah mengutuskan bagi jin dengan manusia ala ra'sil arba'in, seorang rasul ketika dia itu di umur 40. Dan ada setengah pendapat ulama diutuskan pada awal umur 41. Baik. Kenapa para nabi, ulama sebut kenapa para nabi yang diutuskan? Ulama sebut para nabi yang diutuskan itu hampir kesemuanya itu berumur 40 ataupun pada awal umur 41. Kerana hikmah daripada perutusan umur 40 itu adalah ketika seorang manusia itu umur dia dah mencapai 40 tahun, maka di situ kesempurnaan akal dia. Jadi sebelum umur 40, maka hidup dia ni berhadapan. Ada yang kalau kita ni salah memilih jalan, kadang-kadang tersalah, kadang-kadang ialah baru nak mendapat pengalaman hidup. Tapi ketika mana umur 40, seorang lelaki itu telah mencapai kesempurnaan. Jadi kalau dia dah perjalanan hidup dia, kita kata dah kukuh. Itu hikmah kenapa Allah Ta'ala itu mengutus para Nabi ketika umurnya 40 tahun. Begitu juga ketika berumur 40, maka seorang lelaki itu mempunyai kekuatan yang kuat. Maka perkara ini, perutusan ketika umur 40 ini, ulama kata tidaklah khusus kepada para Nabi, kepada Nabi kita Muhammad SAW sahaja. Bahkan para Nabi, kecuali Nabi Yahya dan Nabi Isa, mereka ini diutuskan pada umur 40. Kecuali Nabi Yahya dan Nabi Isa. Tapi sebahagian pendapat ulama yang lain, Nabi Yahya dan Nabi Isa juga diutuskan ketika berumur 40. Jadi pengarang menyebutkan ke atas Nabi yang datang membawa Tauhid. Maka Tauhid ni apa? Tauhid ni kita ini mengesakan Tuhan dengan ibadah kita. Maksudnya ibadah kita ini hanya untuk Tuhan yang satu. Bersama-sama kita ini meyakini keesaan dia, keesaan pada zat, pada sifat dan pada af'al. Jadi maksud tauhid kita ini
menyembah Tuhan yang satu, bukan sekadar menyembah, tetapi ketika kita menyembah, kita itu meyakini keesaan dia, ketunggalan dia pada zat, pada sifat dan pada af'al. Dan kita bila kata kita meyakini, maka keyakinan kita itu mestilah keyakinan yang kukuh. Keyakinan kukuh yang bukan mengikut-ikut orang. Jadi ulama sebut ketika membahaskan kewajipan ataupun kewajipan kita ini meyakini tentang keesaan Tuhan, meyakini kita itu, keyakinan kita itu mestilah keyakinan yang kukuh bersama-sama dengan bukti, bersama-sama dengan dalil. Jadi dalam ilmu akidah, kepercayaan seorang mukmin itu tidak boleh ikut-ikut orang. Jadi kita belajar akidah supaya keyakinan kita kepada Allah itu tidak ikut orang lain. Kita beriman dengan dalil kita sendiri. Jadi perbahasan dalam kitab ni panjang. Panjang pada mana? Panjang ketika membahaskan kalaulah seseorang itu beriman dengan mengikut orang lain. Contoh, saya beriman Allah Subhanahu Wa Taala itu Maha Berkuasa. Kita tanya, apakah dalil? Apakah bukti Allah Subhanahu Wa Taala itu Maha Berkuasa? Kalau dia jawab, oh sebab ayah saya kata, sebab guru saya kata, sebab ustaz dekat masjid kata, maka tidak cukup dengan tu. Jadi dia perlu ketika menyatakan keimanan dia itu ada dalil dia sendiri. Jadi ulama bahas, kalau orang yang tidak mampu mengeluarkan dalil ataupun istilah dia muqallid, orang yang bertaklid, mengikut-ikut orang, maka iman dia itu setengah ulama kata tidak sah. Tidak sah iman orang yang mengikut-ikut orang. Satu pendapat. Pendapat kedua sah tetapi berterusan dalam keadaan dosa. Pendapat ketiga, ulama kata dilihat, kalau orang itu mempunyai kemampuan berfikir tapi dia tidak menggunakan akal dia untuk mengenal Tuhan dia, maka dia itu berdosa. Adapun kalau dia itu tidak ada kemampuan, akal dia ini lemah, lambat sedikit, orang kata lembab, maka dia itu tidak berdosa. Jadi kita tanya lagi, jadi bila kata keyakinan kita kepada Allah itu perlukan dalil yang macam mana? Ulama kata cukup dengan dalil umum. Sebagai contoh, kalau kita tanya adakah Tuhan itu Maha Berkuasa, maka dia cakap ya, Tuhan itu Maha Berkuasa. Maka ulama kata cukup dengan dia mengatakan buktinya adanya alam, adanya langit dan bumi, membuktikan Tuhan aku itu Maha Berkuasa. Maka cukup dengan dalil tersebut, maka dia tu dah tidak dikira sebagai orang yang bertaklid. Baik. Disambung lagi, fa'arsyadal khalqa lidinil haqqi bisayfihi wa hadihi lil haqqi. Maka Allah Subhanahu Wa Taala telah memutuskan utusan kepada bagi agama dia ini, yang mana mengajak dan memberi petunjuk kepada manusia. Jadi ulama kata walam yursalul jinni nabiyyun ghairu nabiyyin, tidak diutuskan kepada para nabi itu seorang nabi pun, tidak diutuskan kepada jin itu satu nabi pun, melainkan nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau kita ini manusia diutuskan, kita ada sekian daripada Nabi Adam sampai Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama sebut berapa orang keseluruhan? Ada yang kata Rasul ada 313, Nabi ada 124,000, tapi yang wajib kita ketahui adalah 25. Satu pendapat. Pendapat yang lain, kita tidak mengetahui jumlah Nabi yang diutuskan, maka kita cakap jumlah itu kita tidak tahu. Yang kita tahu, yang wajib beriman adalah 25. Baik. Jadi ulama sebut pada para jin ini tidak diutuskan Nabi pun melainkan selain daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adapun Nabi Sulaiman,
yang dikatakan memerintah kaum jin, maka ulama sebut Nabi Sulaiman itu diutuskan sebagai raja, bukan sebagai nabi. Maka dia itu merupakan raja bagi kaum jin, raja pada umat manusia waktu itu dan juga kepada bangsa jin. Tapi perutusan dia itu perutusan seorang raja, bukan perutusan seorang nabi. Maksud kata apa? Nabi Sulaiman nabi tak? Ya nabi, tapi nabi bagi manusia, bukan nabi bagi jin. Adapun yang diutuskan pada kaum jin cuma Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi siapa yang diutuskan? Kita sebut yang diutuskan itu adalah Muhammadul Aqib li rusuli rabbih wa alihi wa sahbihi wa hizbihi. Adapun yang diutuskan itu adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik. Siapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Maka dinamakan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad ini merupakan lafaz Muhammad itu adalah merupakan yang nama yang paling sempurna. Nabi kita ini mempunyai banyak nama. Ada dikatakan para ulama sesungguhnya Nabi kita ini ada 1000 nama. Seperti mana Allah Subhanahu Wa Taala itu ada 1000 nama. Ini pendapat ulama, kita sebut sebagai pengetahuan sahaja. Baik. Tetapi ketika mana Nabi kita ada 1000 nama, adalah nama Muhammad itu merupakan nama yang paling mulia. Maka dipilih nama Muhammad sebagai nama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa dipilih nama Muhammad daripada sekian banyak nama? Kerana nama Muhammad ini ditulis di atas daun-daun di dalam syurga. Ditulis daun-daun dalam syurga, ditulis nama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan tidak masuk seorang pun ke dalam syurga kecuali menyebut nama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walaupun dia itu daripada umat-umat terdahulu. Jadi kita baca dalam Quran, Nabi Isa mengkabarkan kepada umat dia, aku datang ni sebagai berita gembira bahawa selepasku ini ada seorang Nabi bernama Ahmad. Maka setiap daripada Nabi terdahulu telah menceritakan tentang kedatangan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Kerana para Nabi yang lain merupakan pengganti ataupun wakil kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik. Dan kenapa juga ulama kata dinamakan Nabi kita dengan nama Muhammad? Kerana Nabi kita itu adalah makhluk yang paling banyak dipuji dan paling banyak memuji. Dan Allah Subhanahu Wa Taala memuliakan nama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tidak menyebut nama Nabi kita Muhammad di dalam Al-Quran dengan lafaz Muhammad sahaja. Kalau kita tengok nama Nabi lain, waqala Isa, Allah Ta'ala sebut nama Isa. Tapi Nabi kita Muhammad, Allah Ta'ala tidak sebut nama dia sahaja, melainkan disertakan dengan pangkat, kan? Atau Muhammadur Rasulullah. Jadi kalau kita buka Quran, cari sebutan ataupun panggilan kepada Nabi, maka tidak disebut Nabi sebagai Muhammad sahaja, melainkan ada perkataan Rasulullah. Baik. Dan begitu juga dalam kitab sebut wa alihi wa sahbihi wa hizbihi. Jadi begitu juga selawat dan salam kepada ahli keluarga baginda, para sahabat dan pengikut-pengikut baginda. Jadi bila disebutkan sebagai ahli keluarga baginda, maka ulama menyebutkan ada 4 pecahan, ada 3 pecahan yang dimaksudkan dengan keluarga baginda. Pecahan pertama adalah kategori zakat. Bila bahas pasal keluarga Nabi, kalau dibahaskan daripada segi layak mendapat zakat, haram mendapat zakat, maka yang dimaksudkan adalah Bani Hashim dan Bani Muttalib.
di sisi Imam Asy-Syafi'i. Adapun Imam Maliki dan Imam Ahmad bin Hanbal, maka Bani Hashim sahaja. Maka ulama sebut faedah anak-anak Nabi ini lelaki ada 3 orang, iaitu Abdullah, Qasim dengan Ibrahim. Dan anak perempuan Nabi ni ada 4 orang, Zainab, Ruqayyah, Ummul Kulsum dan Fatimah. Dan setiap daripada 7 ini semuanya daripada Sayyidatina Khadijah kecuali Ibrahim. Ibrahim ni daripada Ummul Mukminin Maryah Al-Qibtiyah. Baik. Kemudian ketika mana Allah Subhanahu Wa Taala menggunakan lafaz keluarga Nabi, kalaulah pada Al-Quran, maka benda yang dimaksudkan itu adalah ahli keluarga terdekat. Adapun ketika kita membaca doa, Allahumma salli ala, kita baca doa wa alihi wa sahbihi, lafaz al itu adalah dimaksudkan kepada orang-orang yang bertakwa. Sama ada takwa dia itu daripada kesyirikan, kemaksiatan, ataupun takwa dia itu dengan menyatakan kebenaran. Was-sahabi, dan para sahabat. Jadi para sahabat ni siapa? Para sahabat ni orang yang bertemu dengan Nabi Muhammad SAW, yang beriman dengan Nabi dan beriman dan bertemu dengan Nabi dan meninggal dalam keadaan Islam. Baik. Wa ba'du far'ainu bi asli ad-din wa hatta yahtaju li-tabyini. Jadi dia kata ilmu usuluddin, pengarang kata ilmu tauhid ini panjang. Bila mana panjang, selepas tu wajib pula kita ketahui bahagian-bahagiannya. Maka dia susun satu ringkasan, iaitu kitab yang kita nak belajar ni lah. Jadi yang depan-depan tadi itu semua bunga-bunga yang tak masuk lagi dalam kitab. Jadi ni baru nak masuk. Jadi wabak ilmu akidah ini wajib ke atas sekalian mukallaf. Maka bila kata mukallaf, maka mukallaf ni siapa? Orang yang baligh, berakal, yang sempurna panca indera dia dan sampai kepada dia dakwah. Maka siapa yang baligh, berakal dan sampai kepada dia dakwah, maka wajib untuk dia ini beriman kepada Allah. Baik, kita masuk perbahasan mukallaf sedikit. Maka mukallaf ini adalah orang yang baligh. Maka kalau dia itu kanak-kanak, maka tidak wajib dia itu beriman kepada Allah. Maksud kata apa? Dia itu masih tidak dituntut untuk beriman, tapi kita ajarkan kepada dia ilmu-ilmu agama. Baik. Yang kedua, dia itu kena baligh. Maksud kata cukup umur. Yang ketiga, dia itu kena sampai pada dia ini dakwah tentang agama. Baik, ulama bahaskan, kalau orang yang orang yang hidup dalam keadaan dia ini tidak pernah mendengar tentang agama Islam, adakah wajib dia beriman? Maka ulama kata tidak wajib dia beriman, tidak dituntut kepada dia ini beriman sekiranya ketika hidup dia ini tidak pernah sampai kepada dia tentang agama Islam. Yang kedua, kalau sampai kepada dia tentang agama Islam tetapi datang dalam rupa yang salah. Macam kita tengok sekarang di setengah negara, setengah di Eropah mendapat gambaran Islam ni sebagai agama yang ekstremis, yang suka bom di sana sini, maka ulama kata tidak berdosa sebab sampai kepada mereka ini agama dalam rupa yang salah. Baik. Kemudian kita masuk perbahasan yang baik. Jadi kita sebut fanzur ila nafsika thumma intaqil ila alamin alwi thumma sufli. Nanti ya saya. Jadi kita baca sikit lagi insya-Allah. Baik, maka pengarang sebut, maka lihatlah kepada dirimu kemudian berpindahlah kepada alam atas dan bawah. Maka apa maksud dengan pengarang kata
kita tengok kepada diri kita ini dan kemudian kita lihat kepada alam di atas. Maka ulama mengumpamakan diri kita ini sebagai alam yang kecil dan langit ataupun alam yang terbentang yang luas ini sebagai alam yang besar ataupun alam atas. Maksud kata apa? Ulama ajak kita renung di luar ini, pemandangan yang di luar ini. Maka kita akan dapati langit yang tergantung tanpa ada dinding. Kita akan lihat gunung ganang yang tinggi, tasik yang cantik dan sebagainya, segala keindahan alam. Maka ulama mengajak kita, ketika kita melihat semua kecantikan itu, tidakkah terdetik dalam hati kita ada yang buat? Ketika kita melihat diri kita ini elok, dengan dalam dia ada urat, ada tulang, ada darah dan sebagainya, susunan organ-organ dalam badan kita yang tersusun cantik sahaja, maka ulama ajak kita fikir semua tanda-tanda yang ada dalam badan diri kita ini dan semua tanda-tanda yang ada di luar alam ini ada satu kecantikan, satu keindahan yang bila mana kita tengok, maka terus kita dapati ada pencipta, ada Tuhan. Tetapi ketika mana kita nampak kecantikan-kecantikan di luar ini, ulama kata kita nampak ada tanda-tanda kebinasaan. Apa maksudnya? Ketika kita melihat, kita tanam pokok kita naik, tumbuh warna hijau, kemudian sekian lama daun dia kering dan gugur. Daun yang cantik tumbuh tadi kering dan gugur. Maka ulama kata di situ ada tanda-tanda kebinasaan. Maka bila ada tanda-tanda kebinasaan, maka ulama kata mestilah ada yang membinasakan. Jadi ulama ajak kita berfikir, bila mana ada yang membinasakan, maka ada satu zat ataupun ada satu kekuasaan yang mentadbir alam ini. Maka ulama ajak daripada itu kita pindah, zat yang mentadbir kita ini, Tuhan yang mentadbir kita ini, macam mana sifat dia? Ketika mana makhluk yang kita lihat ini ada kebinasaan, maka Tuhan tidak boleh binasa. Sebab bila mana binasa ataupun musnah ataupun tiada, maka ada yang membinasakan. Ada. Jadi bila mana kata ada Tuhan, maka Tuhan ini tidak boleh dibinasakan. Kenapa? Kalaulah Tuhan ini dibinasakan, maksud kata ada satu kuasa lain yang berkuasa ke atas Tuhan ini, maka tidak boleh ada lah. Sebab kalau kata ada kuasa lain yang lebih berkuasa daripada Tuhan ini, maka Tuhan ini tidak berkuasa. Maka ulama kata bila mana semua benda ini binasa, maka semua benda yang kita nampak daripada dalam diri kita ataupun di luar, maka tidak boleh jadi Tuhan. Jadi matahari, bulan yang mana kita tengok dengan kehebatan yang banyak tidak boleh jadi Tuhan. Maka dia kata wa kullu ma jaza alaihi al-adamu alaihi qat'an yastahil qidam. Maka setiap perkara yang tidak kekal, maka mustahil bersifat dengan sifat qidam. Baik. Maka wajibun lahu al-wujud wal qidam kadza baqa'un wa yushahidul alam. Maka wajib bagi Allah Taala itu bersifat dengan sifat qidam. Begitu juga dengan sifat baqa. Maka Allah Subhanahu wa taala itu mestilah bila kata makhluk ini ada permulaan, Allah ini tidak ada mula. Dan ketika mana makhluk ini mengalami kebinasaan, maka Allah itu tidak akan binasa. Baik. Jadi saya rasa kitabnya tinggi ya. Jadi macam sebab saya bincang dengan pengurusan masjid, saya sebut dah kata kitab kan, cuma mungkin kita try dulu kan. Tapi saya rasa macam berat juga kan kita, sebab jadi macam habis kitab panjang tapi tak faham, jadi tak bermanfaat lah. InsyaAllah nanti kita rasa kita start slow sikit kot. Cuma yang ni dah halang-halang kita baca lah, bagi biasa dengar perbahasan tinggi sikit kan, bagi kita tahu maksudnya ilmu ni dia berlapis-lapis lah. Tapi jadi
saya tutup tu, saya nak kongsi sikit lah. Guru saya pesan. Jadi guru saya pesan, jadi bila kita semua dah belajar sifat-sifat Allah, maka apa rahsia di sebalik zikir kita setiap lepas solat? Maka kita kata subhanallah, maha suci Allah. Jadi kita melatih ni, kita berzikir 33 kali selepas solat. Apa maksud dia? Maksud dia adalah kita kata maha suci Allah itu daripada segala kekurangan yang tidak layak ada pada Allah. Jadi bila kita sebut subhanallah, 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 hati kita ini meyakini, ya Allah, Engkau tak ada kurang, tidak ada kekurangan langsung. Kelemahan itu milik aku, Engkau tidak ada langsung sebarang kekurangan. Segala sifat yang tak layak itu tidak layak ada pada zat Engkau. Jadi setiap kali kita sebut subhanallah, kita menafikan kekurangan pada Allah. Seterusnya kita sebut alhamdulillah. Apa maksud alhamdulillah? Segala puji bagi Allah. Ya Allah, ya Tuhanku, segala kesempurnaan itu milik Engkau. Segala kekurangan, kelemahan itu milik aku. Yang sempurna itu milik Engkau. Jadi kita dah kata dah. Jadi subhanallah, kita kata wahai Allah, Engkau tak ada kekurangan. Alhamdulillah, wahai Allah, segala kehebatan itu milik Engkau, segala kesempurnaan itu milik Engkau. Kemudian kita kata apa? La ilaha illallah, Allahu Akbar. Apa maksud la ilaha illallah? Ya Allah, jadi kita kata tidak ada Tuhan melainkan Allah. Maksud kata apa? Tidak ada yang berhak disembah kepada Allah. Allah iaitu zat yang menghimpunkan segala sifat kesempurnaan dan tidak ada langsung segala kekurangan. Tidak ada langsung sikit pun kekurangan. Maka akhir sekali kita sebut Allahu Akbar. Apa maksud dia? Wahai Allah, Engkau ni maha hebat, aku ni lemah. Walaupun aku dah cuba mengatakan Engkau ni hebat, hakikat dia Engkau lebih hebat daripada apa yang aku sifatkan. Kita mampu mengatakan Allah hebat berdasarkan ilmu kita, sedangkan hakikat dia, realiti dia, Allah tu hebat lagi. Kita tak mampu nak ucap kehebatan Allah. Sebab tu kita kata Allahu Akbar. Allah itu lebih besar daripada segala apa yang kita isbatkan, dan lebih suci daripada apa yang kita nafikan. Kita kata Allah Ta'ala bukan macam ni, bukan macam ni, tidak layak sifat kekurangan. Kita nafikan sifat kekurangan pada Allah itu dengan ilmu kita belajar setakat ini sahaja. Realiti dia, Allah itu suci dari segala jenis kekurangan. Walaupun kekurangan itu kita tak tahu, kita tak belajar lagi, Allah Ta'ala tetap suci. Dan segala kehebatan, walaupun kita tak pernah dengar kehebatan tu, tapi Allah Ta'ala bila mana sifat tu sifat yang layak pada zat hebat, maka dia besar. Jadi bila kita sebut hari-hari kita zikir lepas subhanallah, kita tahu ya Allah, Engkau tidak ada kekurangan, Engkau tidak ada kekurangan. Alhamdulillah, Engkau lah Tuhan yang memiliki segala kesempurnaan. La ilaha illallah, yang layak untuk disembah itu hanya Engkau sahaja, zat yang tak ada kurang, dan semua kelebihan itu ada pada Engkau. Allahu Akbar. Ya Allah, maafkan aku. Aku cuba untuk menyifatkan Engkau dengan segala kesempurnaan, aku cuba untuk menafikan segala kekurangan, tapi Engkau lebih lagi. Ilmu aku kurang, jadi aku tak mampu nak memuji dengan selayaknya. Baik, tu guru saya besar lah, saya sampaikan, insyaAllah. Jadi saya minta maaf, saya rasa patut tadi dah di tag awal dah kata hitam tinggi sikit. Jadi insyaAllah, tapi harap buatlah tu boleh faham lah, dapat sikit ya. Harap sikit ni. Jadi insyaAllah lah, yang lemah daripada saya minta maaf segala kekurangan dalam penyampaian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.